Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang diucapkan kepada semua penonton ke channel Cikgu Azrul Nizam. Apa khabar semua penonton-penonton? Cikgu berharap semua penonton-penonton berada dalam keadaan sihat sejahtera dan semua kita dijauhi daripada wabak COVID-19 ini. Di kala pandemik COVID-19 ini saya berharap semua penonton-penonton agar bersama-sama menyahut seruan kerajaan dan Kementerian Kesihatan Malaysia agar kita sama terus, agar kita bersama-sama terus duduk di rumah. Kalkan SOP agar rangka, rang, rangkaian atau, uh, bukan rangka, rantaian wabak COVID-19 ini dapat dihak dimusnahkan ataupun dihapuskan untuk hari ini cikgu akan menyambung tentang panduan menjawab pendidikan moral SPM Bermula SPM 2021 Panduan ini adalah panduan bilangan yang kelima Yang cikgu hasilkan untuk tahun 2021 ini Untuk panduan menjawab bilangan 1, 2, 3 dan 4 Penonton-penonton boleh scroll dan mencari di uh, Playlist ataupun di video-video yang telah cikgu hasilkan sebelum ini untuk penonton yang kali pertama menonton di rancangan cikgu aa, bolehlah menekan butang subscribe sebagai tanda sokongan terhadap video-video yang telah dihasilkan oleh cikgu jom sama-sama kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini untuk hari ini fokus cikgu ialah menerangkan tentang format pentaksiran SPM 2021 dan yang kedua cikgu akan menekankan tentang penguasaan di dalam bidang tujuh iaitu moral dan kenegaraan untuk bidang-bidang lain yang ditaksir semasa SPM 2021 iaitu bidang lima dan bidang enam Penonton-penonton boleh mencari Di video-video yang telah cikgu hasilkan sebelum ini Jom kita mulakan okay, Jadi format pentaksiran SPM 2021 Cikgu terangkan semula Ataupun cikgu ingatkan semula sekali lagi Agar semua penonton hadam Ingat, faham, kuasai sepenuhnya Apa yang akan ditaksir semasa SPM 2021 ini. Tujuan dia supaya calon-calon SPM 2000 bermula SPM 2021 akan dapat menguasai sepenuhnya cara-cara penyoalan, cara-cara menjawab isi-isi kandungan di SKP isi-isi di SKP Standard pembelajaran, standard pentaksiran dan isu-isu yang terdapat di dalam buku teks Serta nilai-nilai yang ada di dalam di SKP Pendidikan Moral 2021 ini Iaitu sebanyak 18 nilai Jadi kita lihat Jenis instrumen yang akan ditaksir semasa SPM 2021 Dia adalah berbentuk ujian bertulis Iaitu Tiada lagi kerja khusus Tiada lagi kerja lapangan Tiada ujian lisan Tiada ujian menengah Tiada apa lagi? Kerja khusus dan Sebagainya seperti mana subjek-subjek lain Ataupun seperti mana mata pelajaran-mata pelajaran lain Oleh hal yang demikian Saya ingatkan kepada semua calon Agar menjaga kesihatan Semasa peperiksaan SPM ini Dijalankan Tujuan dia Supaya ha, Calon-calon sehat Calon-calon Bersemangat Calon-calon bersedia Semasa Peperiksaan SPM Nanti ha, Jadi taklah kepenatan Taklah kalut Taklah lesu dan sebagainya Pada hari peperiksaan Kerana 100% maka diambil semasa ujian SPM ini diadakan. Tak ada markah tambahan daripada ujian-ujian yang lain yang telah calon-calon duduki. Sebelum ini seperti ujian pertengahan tahun, ujian akhir tahun, periksaan percubaan, ujian penilaian dan sebagainya. Yang kedua, jenis item iaitu untuk so, untuk kertas eh, uh, pendidikan moral 1229 stok 1 Soalan yang ditaksir adalah soalan berbentuk subjektif sahaja Ia membawa maksud tak ada soalan objektif iaitu multiple choice A, B, C Tiada soalan isi tempat kosong Tiada soalan uh, sesuaikan Tiada soalan padankan dan sebagainya. Semua soalan SPM ataupun semua soalan pendidikan moral adalah soalan berbentuk subjektif iaitu di mana yang pertama dia adalah respon terhad iaitu apa masuk respon terhad masuk respon terhad ialah apa yang ada dalam buku teks apa yang ada di dalam di SKP itulah jawapannya tiada jawapan yang benar selain yang benar seperti mana yang terdapat dalam DSKP dan buku teks sahaja. Itu sebab semasa pengajaran saya saya menekankan tentang peri pentingnya semua pelajar menguasai DSKP dan memahami semua isu-isu yang terdapat di dalam buku teks. Selain ha, menguasai isu-isu semasa kerana isu-isu semasa juga akan diminta ataupun akan disoal dalam bentuk jawapan respon terbuka. Ha, di mana dalam pendidikan moral kita akan mengambil isu-isu semasa tetapi isu itu masih berkaitan dengan ataupun masih berkaitan dengan DSKP Pendidikan Moral SPM tingkatan 4 dan 5. Bilangan soalan Berapa soalan yang akan disoal Untuk pendidikan moral Saya telah maklumkan tadi Bahawa kita hanya ada satu kertas sahaja Iaitu Kertas 1229-1 Dan tidak ada kerja khusus Kerja PBS dan apa dan sebagainya Yang telah ditaksir Akan dimasukkan dalam maka SPM Jadi yang awak duduki selama 2 Pada hari tersebut sahaja yang akan dikira sebagai grade apabila keputusan SPM 2021 dan tahun-tahun seterusnya dikeluarkan. Untuk bahagian A, kita ada 5 soalan iaitu satu soalan 10 markah. Di total 10 soalan, eh 5 soalan 50 markah. Jadi calon perlu menjawab ke semua soalan soalan ini. Wajib jawab, tak ada pilihan. Yang kedua, bahagian B iaitu dua soalan di mana satu soalan membawa 10 markah, dua soalan bawa 20 markah. Walau bagaimanapun, calon hanya perlu menjawab satu soalan saja. Oleh sebab tu, markah yang diperuntukkan bagi bahagian C maksimum dia 10 markah sahaja, bukan 20. Kenapa 2, bukan 20? Kenapa sepuluh sebab calon jawab satu soalan daripada dua soal soalan Bukan jawab ke semua soalan Ataupun bukan menjawab kedua-dua soalan tersebut ha. Okey, dapat? Yang ketiga Bahagian C Kita ada dua soalan Dan satu soalan mampu dua 20 markah jadi satu soalan 20 markah Dua soalan 40 markah Jadi jawablah ke semua soalan tersebut jadi bilangan soalan yang perlu dijawab oleh semua calon ialah 8 soalan sahaja. Iaitu 5 soalan bahagian A, 1 soalan bahagian B dan 2 soalan bahagian C. Banyak tak? Banyak kan? Eh tak banyak kan? Banyak, banyak pula. Tak banyak kan? Ha, kerana 8 soalan jumlah keseluruhan adalah 100 markah. Jadi 50, 10, 40 dengan cadangan dengan jumlah masa yang dibenarkan untuk awak menjawab 8 soalan ini atau 9 soalan ini hanya 2 jam 30 minit. Jadi, ha kan daripada ni 2 jam 30 minit. Jadi dengan adanya 2 jam 30 minit ini calon dicadangkan untuk menjawab soalan A sebanyak 50 minit, bahagian B 20 minit dan bahagian C 80 minit. Kenapa bahagian B dan C itu panjang? Kerana saya dah cakap tadi Bahagian B dan C adalah soalan A, C Bahagian A adalah soalan struktur. Apa beza struktur dengan A, C? Suktur akan ada soalan Anak-anak dia kan Contoh soalan 1 Lepas tu dia ada A, B, C, D Soalan 2 A, B, C, D Berbanding soalan S, A, C Dia satu soalan sahaja Dan pelajar perlu huraikan semua Ataupun, pelajar ataupun, perlu tulis semua jawapan yang relevan di dalam soalan tersebut. Ha, jadi, kena tulislah sebanyak yang mungkin agar mendapat markah yang maksimum. Yang seterusnya, cakup. Dan yang terakhir adalah cakupan konteks. Iaitu, diambil daripada DSKP Pendidikan Moral Tingkatan 4 dan lima ya, itu sebab saya telah terangkan tadi peri pentingnya mengetahui di SKP dan mengetahui isu-isu semasa serta isu-isu yang terdapat dalam buku teks kerana cakupan konteks ataupun kaedah penyoalan isu-isu penyoalan semua diambil daripada di SKP pendidikan moral tingkatan 4 dan 5 Okay, jadi untuk hari ini fokus cikgu akan menerangkan tentang standard pembelajaran yang perlu dikuasai oleh pelajar-pelajar di dalam bidang tujuh yang bertajuk moral dan kenegaraan. Kenapa penting? Kerana cakupan konteks cara penyoalan adalah daripada DSKP pendidikan moral kaitan 4 dan 5. Kenapa? Itu sebab pentingnya awak perlu kuasai semua standard pembelajaran agar awak tak ketinggalan, awak tidak terlepas. Mana tahu Soalan diambil daripada standard pembelajaran 7.1.5, 7.1.5. Nah, apa tu? Ha, awak pun tak tahu kan? Ha, jadi ni sebab kenapa saya buat kelas ini supaya awak elok awak memahami awak mengambil berat apa yang penting dalam bidang tujuh ini. Yang pertama, tajuk dia hak dan tanggungjawab warga negara berdasar berlandaskan perlembagaan Malaysia. Ha, ini tajuk yang susah lah kerana ini adalah soalan fakta. Soalan fakta dia adalah kategori soalan respon terhad. Ha, ini soalan fakta. Kebanyakan soalan fakta lah. Okey, yang pertama, okay, awak perlu memahami daripada standard pelajaran 7.1.1 hak dan tanggung jawab sebagai warga negara berlandaskan perlembagaan Malaysia. Ha, jadi dekat sini calon perlu membezakan apakah hak, apakah tanggung jawab kita sebagai warga negara. Jadi tak boleh awak tak boleh lamsam je hak dan tanggung jawab tu perkara yang sama. Jadi hak adalah perkara yang berbeza mengikut perlembagaan Malaysia. Tanggungjawab adalah bagaimana awak melaksanakan hak awak hak awak hak awak hak tersebut sebagai warga negara yang bertanggung jawab. Yang kedua, kepentingan hak dan tanggungjawab sebagai warga negara. Kenapa pentingnya? Asbab dia, sebab dia. Yang ketiga, kesan pengabaian hak dan tanggungjawab sebagai warga negara. Yang ke B tadi, kepentingan. Yang C adalah C pula 7.1.3 adalah kesan Yang keempat Batasan Batasan hak dan tanggungjawab Sebagai warga negara Yang kelima Perasaan apabila mempunyai hak dan tanggungjawab Sebagai warga negara Dan yang terakhir ataupun yang keenam Amalan dan hak tanggungjawab Sebagai warga negara dalam kehidupan Harian Okay, ini sedikit tertinggal. Sedikit tertinggal lah. Bukan sedikit tinggal. Ni sedikit typo lah saya buat kat sini kan. Saya betulkan semula bagi slide-slide saya pada masa akan datang. Okey, tajuk tanda lima. Kita dah tahu hak-hak tanggungjawab. Lepas tu kita perlu perlu apa? Melibatkan diri dalam pembangunan komuniti bersama-sama badan kerajaan dan bukan kerajaan. Jadi, fokus dia perlu tahu. Apa itu badan kajian? Apa itu badan bukan kajian ataupun non-government organisation. Singkatan dia NGO. Jadi nak cari apa pengetahuan yang ada? Cari dalam video saya lah sebelum ni untuk unit 8 bidang 7 tingkatan 5. Yang pertama dapat memberikan contoh program komuniti yang boleh dilaksanakan bersama-sama badan kerajaan ataupun badan bukan kerajaan. Yang kedua Mengenal pasti cara melaksanakan komuniti bersama-sama badan kerajaan ataupun badan bukan kerajaan. Yang ketiga menghuraikan kepentingan melaksanakan program komuniti bersama-sama badan kerajaan atau badan bukan kerajaan yang keempat meramalkan implikasi kurang penglibatan dalam program bersama-sama badan kerajaan ataupun badan bukan kerajaan yang keenam eh, yang keempat mengeksperisikan perasaan Apabila melibatkan dalam program komuniti bersama-sama badan kerajaan dan bukan kerajaan dan yang terakhir melibatkan diri dalam program komuniti bersama-sama badan kerajaan dan badan bukan kerajaan. Nah, jadi ni 6 ataupun 12 lah standard pembelajaran yang perlu dikuasai di dalam bidang di dalam unit 8 ini. Unit 9 perpaduan dalam masyarakat di tempat di mana selain pembelajaran dia Dapat memberikan contoh-contoh perpaduan Contoh amalan perpaduan ini Dapat memberikan contoh peranan agensi yang memupuk sepangat perpaduan Seperti Seperti apa? Kementerian Perpaduan Itu contoh dia Di Kementerian Contoh dalam masyarakat Rukun Tetangga Apa fungsi dia? cari sendiri Ataupun Di dalam buku teks ada jawapan Di dalam internet ada jawapan Di dalam video-video saya pun ada jawapan apakah peranan dan fungsi-fungsi hmm, apa ni badan kerajaan tersebut seperti kementerian perpaduan dan masyarakat dan rukun tetangga yang ketiga kepentingan amalan perpaduan dalam masyarakat majmuk ha, kenapa pentingnya perpaduan ni dalam masyarakat majmuk iaitu rakyat kita Ha, kita rakyat Malaysia kan Kita ada pelbagai kaum Melayu, Cina, India, Sikh Kadazan, Dusun, Iban, Dayak, Bidayuh dan sebagainya Yang keempat Cabaran dalam memupuk amalan perpaduan Yang kelima Perasaan apabila mengamalkan perpaduan Dan yang terakhir Hidup bersatu padu Dalam masyarakat majmuk ha, Jadi ni enam standard pembelajaran yang perlu dikuasai di dalam tingkatan 4. Yang ke tingkatan 5, semangat kerjasama dalam masyarakat global. Yang pertama, dapat memberikan memberikan contoh kerjasama dalam masyarakat global. Yang kedua, dapat menjelaskan kepentingan bekerjasama dalam masyarakat global. Yang ketiga, menghuraikan cabaran bekerjasama dalam masyarakat global. Yang keempat memerihalkan kesan pengabaian sikap kerjasama dalam masyarakat global. Yang kelima mengesperisikan perasaan apabila bekerjasama dalam masyarakat global. Yang keenam mengamalkan sikap kerjasama dalam masyarakat global. Jadi dekat sini perpaduan ni dalam masyarakat adalah di dalam ha konteks kita ha ni kan konteks kita di Malaysia Daripada konteks kita di Malaysia Kita perlu menjadi contoh kepada masyarakat luar Ataupun masyarakat global ha, Jadi seperti mana saya tekankan sebelum ni Bahawa tanya tanpa Dia banyak menekankan Dia banyak memberi contoh Ataupun pembelajaran dia Lebih kepada kita di dalam negara Ataupun kita di dalam rakyat Malaysia yang berbilang kaum Berbanding aa, untuk tanya 5 unit dia terima dia lebih menekankan kepada masyarakat global daripada kita bentuk di dalam rakyat Malaysia kita perlu terus membentuk perpaduan di kita menjadi contoh ataupun menjadi tauladan menjadi inspirasi dan model kepada rakyat-rakyat di luar sana yang ke sepuluh ini tak susah kan sebab pengurusan pembelanjaan secara baik Jadi bila pengusaha perbelanjaan tertarik baik ada orang lebih mementingkan kehendak dan ada orang lebih mementingkan keperluan. Tetapi di kala wabak COVID-19 ini apa yang penting? Yang penting adalah keperluan. Bukan kehendak. Kerana keperluan membolehkan kita hidup dalam keadaan biasalah dan kita mampu menolong orang lain. Berbanding kehendak, kita akan lebih mementingkan keselesaan untuk diri kita. jadi kita tak boleh bersikap individualistik ah semasa wabak Covid 19 ini. Dengan kita bersama-sama memenuhi keperluan o oh, jiran kita utamanya jiran-jiran kita yang berada dalam kesusahan. Yang pertama, maksud perbelanjaan beretika. Yang kedua, cara menguruskan perbelanjaan beretika. Perbelanjaan secara beretika Yang ketiga, kepentingan pengurusan perbelanjaan secara beretika untuk kesejahteraan hidup Yang keempat, kesan perbelanjaan tidak beretika kepada diri, keluarga, masyarakat Dan negara yang kelima, perasaan apabila menguruskan perbelanjaan secara tidak beretika Dan yang terakhir, pengurusan perbelanjaan secara beretika dalam kehidupan harian kita di tingkatan lima, pengurusan kewangan. Tadi perbelanjaan, bagaimana nak belanja kan? Jadi kita bagaimana nak uruskan kewangan. Apa beza dia? Belanja adalah bagaimana kita belanja. Kewangan kita dapat duit kan? Macam mana kita dapat duit? Dapat kita dapat duit, kita, dapat duit, kita uruskan. Kita nak ke mana? Duit itu ke shopping, duit itu ke pendidikan anak-anak, duit itu untuk menabung, membeli rumah, membeli kereta dan sebagainya. Okay. Yang pertama, menyenaraikan pelbagai sumber kewangan yang diperolehi secara baiktikah. Yang kedua, mengenal pasti cara menguruskan kewangan secara baiktikah. Yang ketiga, mencerakinkan kepentingan pengurusan kewangan secara baiktikah. Yang keempat, meramalkan kesan pengurusan kewangan secara tidak baiktikah. Yang kelima mengeksperisikan perasaan apabila menguruskan kewangan secara beretika dan yang terakhir mempraktikkan amalan pengurusan kewangan secara beretika. Ha, jadi ni walaupun nampak senang tetapi perlu anak-anak bezakan apa itu perbelanjaan dan apa itu kewangan. Jadi dua perkara yang berbeza jangan silap. Jangan soalan tanya kewangan kewangan awak jawab perbelanjaan. Jangan soalan perbelanjaan awak tanya, "Eh awak jawab" Kewangan. ha, Jadi kena alert lah Tengok balik apa perbezaan dia Untuk unit yang ke-11 Keunikan rakyat Malaysia Yang pertama Keunikan rakyat Malaysia Daripada segi agama, bangsa, budaya dan bahasa Jadi perlu ketahui lah Apa beza dia ke Keperbagian rakyat Malaysia Daripada segi agama Satu Keperbagian rakyat Malaysia Daripada segi bangsa Dua kepelbagaian Malaysia daripada segi budaya tiga dan yang keempat kepelbagaian Malaysia daripada segi bahasa. Jadi kena ketahui lah apa contoh-contoh keunikan rakyat Malaysia lah daripada empat perkara ini. Kena alert tau Ha, supaya tak tertinggal. Mana tahu dia beliau dia tanya apakah bahasa orang Cina? Eh Cina senang lah kan? Apakah bahasa orang Iban? Apakah bahasa orang Dusun? Kadazan? Ha, jadi kalau tak ada pengetahuan, tak ada knowledge itu kita kategorikan sebagai soalan respon tahap jadi awak tak mampu menjawab soalan tersebut yang kedua kepentingan kepentingan keunikan ha kepentingan keunikan rakyat Malaysia kenapa pentingnya uniknya rakyat Malaysia ini yang ketiga cabaran keunikan rakyat Malaysia yang keempat strategi untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia yang kelima Perasaan apabila dapat mengekalkan keunikan rakyat Malaysia Yang keenam adalah amalan mengekalkan keunikan rakyat Malaysia dalam kehidupan harian Untuk yang lima pula, apa dia sentuh? Meningkatkan pengiktirafan dunia terhadap negara Jadi dengan unik rakyat Malaysia ini dapat meningkatkan imej dan matabat Malaysia di mata dunia Seterusnya negara-negara luar akan memberi pengiktirafan terhadap perpaduan, keunikan yang terdapat dalam Malaysia berbanding negara mereka yang tidak ada perkara-perkara ini. Yang pertama, memerihalkan contoh kejayaan yang dibanggakan di persada di persada dunia. Yang kedua, menjelaskan cara mengharumkan nama negara di persada dunia. Yang ketiga, menghuraikan kepentingan mengharumkan nama negara di pesada dunia. Yang keempat, mencerakinkan cabaran dalam mengharumkan nama negara di pesada dunia. Yang kelima, mengeksperisikan perasaan apabila mengharumkan nama negara di pesada dunia. Dan yang terakhir, melibatkan diri dalam aktiviti yang boleh mengharumkan nama negara di pesada dunia dalam kehidupan harian. Jadi nampak kat situ Daripada keunikan rakyat Malaysia Kelebihan perpaduan kehebatan rakyat Malaysia ini Kita nak dapatkan pengiktirafan Agar Malaysia disanjung dan dipandang tinggi oleh negara-negara luar Dan yang ke-12 ataupun unit yang terakhir Bagi pendidikan moral ini huh, 12 unit Kita tempat Awak tengok nama kan 22 dah 24 unit Banyak kan kena kuasai 24 kali 6 kan satu apa ni satu unit 12 kali 6 72 kan jadi maksudnya 24 kali 6 kan 6 kali 4 24 4 2 12 144 Standard pembelajaran yang perlu dikuasai Kesalah saya kira ha, Takpelah lebih kurang lah kan 144 Yang pertama Kedaulat tempat Kedaulatan negara Tanggungjawab bersama Apakah yang dimaksudkan dengan kedaulatan negara? Cici dia perlu tengok Perlu tengok kepentingan Mempertahankan kedaulatan negara Yang ketiga Cabaran dalam mengekalkan kedaulatan negara Yang keempat Kesan pengabaian tanggungjawab Mempertahankan kedaulatan negara yang kelima, perasaan apabila menjalankan tanggungjawab untuk mempertahankan kedaulatan negara Dan yang terakhir, penglibatan diri dalam aktiviti bagi mengekalkan kedaulatan negara Dan unit yang terakhir Untuk tingkatan lima Tadi unit terakhir, tingkatan empat Ini Tingkatan lima pula Malaysia dalam hubungan antara bangsa Jadi perlu mampu memberi memberikan maksud hubungan Apakah maksud hubungan antarabangsa Yang kedua Dapat menjelaskan hubungan Dua hala Malaysia dengan negara luar Yang ketiga Dapat menghuraikan kepentingan mengekalkan hubungan Malaysia dengan negara luar Yang keempat Mencerakinkan cabaran negara Dalam mengekalkan hubungan antarabangsa Yang kelima Mengeksperisikan perasaan apabila melibatkan diri dalam usaha mengekalkan hubungan antarabangsa dan yang terakhir, mengamalkan kerjasama untuk mengekalkan hubungan antara bangsa dalam kehidupan harian. Jadi dekat dengan lima ni, yang pentingnya awak perlu mengetahui apakah contoh-contoh apa ni? Persatuan, apakah contoh-contoh badan yang telah dianggoti yang telah dianggotai oleh Malaysia seperti BBB, OIC, NAM dan sebagainya dalam mengekalkan ataupun dalam mengekalkan hubungan antara bangsa ini. Ha, jadi dengan penjelasan saya ini, saya berharap ia dapat membantu semua calon-calon untuk membuat persediaan bagi menghadapi SPM pada masa akan datang. Semoga perkongsian saya ini memberi manfaat kepada semua calon. Jadi, semoga kita berjumpa lagi pada masa akan datang dan paling penting Jangan lupa subscribe video-video saya. Semoga kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.